肉鸡和鸡蛋短缺，市场供应出现紧张。内阁早前议决给予鸡农和蛋农为期4个月的补贴，直到6月5号，以缓解农民因为价格管制而承受的压力。农业及食品工业部部长拿督斯里罗纳健迪表示，这项补贴计划拨款超过5亿令吉。政府在现阶段还没决定是否延长对家禽养殖业者的补贴计划。Jadi kita pastikan bahwa harga ayam dijual pada kadar 80-90 sen sekilo pada harga pasaran, pada harga market retail 80-90 sen, sedangkan harga yang sepatutnya boleh mencecah hingga 90-90 sen per kilo layak-layak. Tapi kita nak turunkan sebenarnya, so kerajaan kena subsidi. Tapi bila kita bagi subsidi, dia memberi kesan kewangan kepada kerajaan. 部长今早在亚罗士打出席国家稻米公司智能稻田耕作及灌溉创新计划推介礼后表示，鸡肉价格暴涨是因为生产饲料的原材料成本高涨，因此政府正在制定一项玉米种植推广政策，以减少我国畜牧业对进口玉米的依赖。内阁上个星期宣布对鸡农实施每公斤补贴60仙的措施，以稳定鸡肉供应。至于各类别的鸡蛋，也一律每个补贴5仙。